Dikim na yev yapan korai bari ngama south west kasi hus sian boler idio ngani ba chinga da ha bri ona dwenga ha bri khosa kona ya jin nok de mai nok de ra orang orang nok pe jahon Ilum ter bunga mang ongen na. Sungguh ni. Anda pasirin. Sopai. Kenmu, ada jauh untuk sih nang kenyang nak. Si juga barang sunjuk. Singkong, ini guys. Ani dia semua kurang. Mana suak? Saya tak kaya bu. Suak sahutan nak kaya ya. Ani dia semua kurang. Waktu pun tak kaya ni. Waktu tak kaya. Waktu pun tak buat siapa. Tak sokai ngah, ye ciringan, dan habri ye gini, begel kimi siban terakhir doanya. Alkan sejauh yang gen, hai, yan, yan kat kawan. Hao, iman sama mo, habri ye gini, habri ye gini, hai ya sah. Ini ni angin. Aki, bang. Yang kami biasa di waktu ini nak cipuan kau. Tahu tak sih mereka mana?
Yan ma panda pasin ko abri gesa piwak ki ban kada kaba. Yan ma. Yan ma yan yan kau ya. Makan ko. Ya sukun na to chi ni na. Hai, nak pada join ni jol. Nak sukun na ya. Dia abri gemuk piwak pa ni bo. Baik ta. Yan ban khani ani mo. Abri gini ni ya gesa. Gesa. Ban khak ki rongya na. Hai ni yang. Ya, ni nak sambau ni. Jangan mau. Ini jadi kosak kosak pun. Ini tang deh. WD itu sama. Ya sanggup tak? Saya X, kerana wanita ini sangat berani dalam melakukan, sangat berjaya dalam.